Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tuhdujuni min zulmatil wahmi wa tukarimuni binuril fahmi wa tudihu lima ashkalata hatta yufham innaka anta ta'lamu wa la a'lam innaka ta'lamul ghuyuba subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir bi tammin bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil alimul azim. Amma ba'd. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang hampir dah untuk kita bertemu dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah SWT akan memberi kekuatan kepada kita dalam menghadapi bulan Ramadan yang tak lama lagi akan tiba. Kita sambung pada malam ini, tuan-tuan dan puan, tentang kitab kekeliruan umat inilah jawapannya, untuk kita memberi pencerahan kepada persoalan khilafiyah yang sering menimbulkan perdebatan yang tidak ada kesudahannya sampai hari kiamat. Pasti tidak akan ada kesudahannya. Berlaku perbalahan di dalam perkara-perkara khilaf. Baik. Sebelum ini telah kita hujahkan, kita telah memberi ataupun kita telah menerangkan tentang perkara bid'ah, iaitu sebagaimana pendapat yang dibawa oleh Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, yang dibawa oleh Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, yang mengatakan bid'ah itu terbagi kepada dua bahagian, iaitu adanya bid'ah yang baik dan bid'ah yang keji. Begitu juga Imam Izzuddin bin Abdul Salam yang membahagikan bid'ah itu kepada 5 bahagian, iaitu adanya wajib, sunat, harus, makruh dan haram tentang bid'ah. Jadi pada malam ini kita nak membicarakan tentang hujah golongan yang mengatakan tidak ada bid'ah hasanah. Dia kata tak ada bid'ah hasanah, itu tidak ada. Jadi ada yang mengatakan bid'ah hanya satu, iaitu bid'ah dhalalah, sesat belaka. Dan tidak ada bid'ah hasanah yang baik, merujuk kepada hadis kullu muhdatsatin bid'ah, setiap sebahagian ataupun setiap yang baru adalah bid'ah. Itu kefahaman dia. Wa kullu bid'atin dhalalah, dan setiap bid'ah itu sesat. Kemudiannya wa kullu dhalalatin finnar, dan setiap sesat itu ke neraka. Baik. Maka kita menjawab pendapat ini tidak benar, kerana pendapat Imam Syafi'i dan Al-Immah, iaitu imam-imam di dalam mazhab yang lain, sebelum ini mengatakan ada 2 jenis bid'ah, iaitu adanya bid'ah dhalalah yang sesat, dan juga yang kedua bid'ah hasanah yang baik. Maka ketika memberi penjelasan terhadap hadis ini, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, imam kita yang bermazhab Syafi'i, dia berkata al-muradu biqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa kullu bid'atin dhalalah hadza 'amun mahsusun wal muradu ghalibul bid'ah. Yang dimaksudkan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang bid'ah tadi itu, setiap bid'ah itu sesat dhalalah, ia adalah kaedah umum, secara umum saja, yang membawa maksud khusus, dan ia bermakna kebiasaan bid'ah adalah sesat. Maksud perkataan Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ini ialah kebanyakan perkara baru adalah bid'ah dhalalah, sesat.
Bukan semua perkara baru itu bid'ah dalalah. Bukan semua sesat. Oleh kerana bukan semua perkara baru itu bid'ah dalalah, sesat, maka sudah pasti ada bid'ah hasanah yang baik dan tidak sesat. Jadi kita nak percaya yang mana tuan-tuan? Orang-orang hari ini yang menolak bid'ah hasanah ataupun nak mempercayai Imam Syafi'i, Imam Nawawi dan sebagainya. Jadi perkara baru kebanyakannya sesat, tetapi bukan semuanya. Jadi kita lihat kenapakah Imam Nawawi dan ulama lain mengatakan kebanyakan perkara baru adalah bid'ah dalalah yang sesat. Dan bukan semua perkara baru bid'ah dalalah sesat, sebab kerana merujuk kaedah usul fiqh, iaitu al-umum bima'anal khusus, umum dengan membawa makna yang khusus. Maksudnya bid'ah, perkara baru, dalam hadis kullu bid'atin dhalalah, setiap bid'ah itu sesat, adalah umum. Jadi ini umum. Oleh itu keumuman bid'ah, perkara baru dalam hadis ini hendaklah dikhususkan kepada bid'ah perkara baru yang bertentangan dengan Al-Quran, As-Sunnah, asar sahabat atau ijma' saja. Kalau bertentangan barulah dikatakan sesat. Dalam arti kata lain, perkara baru yang ditolak hanyalah perkara baru yang sesat, iaitu bid'ah dalalah. Perkara baru yang tidak sesat disebut sebagai bid'ah hasanah, tidak ditolak. Banyak hadis yang menunjukkan hanya bid'ah dalalah saja yang ditolak. Seperti dua hadis yang kita sebutkan sebelum ini, dalil ada bid'ah hasanah dan bid'ah dalalah sebelumnya. Jadi kaedah usul fiqh di atas baikit rapat dengan kaedah di dalam ilmu mantik. Di dalam ilmu mantik, kalimah kullu ada dua jenis. Sebab disebutkan kullu tadi kan. Jenis kullu yang pertama majmu', iaitu maknanya sebahagian atau sekumpulan. Nama lainnya disebut sebagai kulli. Adapun yang kedua jami', semua, setiap atau keseluruhan. Nama lain disebut sebagai kulliyah. Contoh daripada Al-Quran dan hadis yang menggunakan kalimah kullu tetapi tidak bermakna semua atau keseluruhannya. Di dalam Al-Quran Allah SWT berfirman, tudammiru kullu syai'in bi amri rabbiha fa'asbahu la yara illa masakinuhum kadzalika najzil qaumal mujrimin. Banjir yang menghancur, leburkan segala sesuatu, maksudnya sebahagiannya saja, dengan perintah Tuhannya. Setelah azab itu menimpa mereka, maka jadilah mereka punah ramnah, tidak ada yang kelihatan lagi kecuali bekas-bekas tempat tinggal mereka. Demikianlah kami memberi balasan kepada kaum yang berdosa, di dalam surah Al-Aqaf. Maksud dekat sini, walaupun banjir besar yang berlaku pada masa zaman Nabi Nuh alaihi salam memusnahkan banyak benda, tetapi bukit, bukau, langit dan bumi tidak dibinasakan, bukan semua. Oleh itu kullu dalam ayat ini adalah kullu majmu', yang bermaksud sebahagian atau sekumpulan. Ayat yang kedua Allah SWT berfirman, wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kerana di belakang mereka nanti ada seorang raja yang merampas tiap-tiap kebanyakan perahu yang tidak cacat dengan keras. Di dalam surah Kahfi, kisah tentang Nabi Musa alaihi salam yang bertemu dengan Nabi Khidir. Jadi keterangan tiap-tiap perahu dalam ayat ini bukanlah berarti raja tersebut merampas semua perahu, tetapi perahu yang cantik dan bagus saja yang dirampas. Oleh itu kullu dalam ayat ini adalah kullu majmu' yang bermaksud sebahagian atau sekumpulan. Di dalam hadis pula di mana disebutkan kullu ibni adama ya'kullu turabu illa ajabaz zanab
setiap anak Adam akan dimakan bumi kecuali tulang sulbi, iaitu ajbar zanab. Tulang sulbi kita tidak dimakan bumi. Secara umum hadis ini memberi gambaran bahawa semua manusia tanpa terkecuali. Tetapi ada hadis lain yang menyebut jasad para nabi dan para syuhada tidak dimakan bumi. Begitu juga di antara yang menghafal Al-Quran, begitu juga. Malah Rasulullah SAW menyebutkan al-anbiya'u ahya'u fi quburihim yusallun. Para nabi masih hidup di dalam kuburnya, mereka solat, tidak dimakan bumi. Dalam satu lagi hadis di mana yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bahaki menyebutkan Rasulullah bersabda, qabrihi fi yusalli huwa wa bi Musa marattu. Aku melewati Musa dan dia sedang berdiri solat di dalam kuburnya. Jadi tidak dimakan bumi para nabi dan sebagainya. Oleh itu kullu dalam hadis ini adalah kullu majmu' yang bermaksud sebahagian atau sekumpulan. Ataupun hadis yang menyebutkan al-habatus sauda'u shifa'un likulli da'in illal maut. Habatus sauda, biji hitam. Habatus sauda kan orang pergi Mekah bawa balik habatus sauda buat perubatan. Adalah ubat bagi segala penyakit kecuali mati. Bukan semua penyakit, kebanyakan sahaja. Kebanyakan saja. Maka dengan itu kullu tadi itu tidak boleh dikatakan semua bid'ah itu sesat. Maka para musafir ulama tafsir sepakat menegaskan bahawa kalimah umum yang digunakan dalam hadis ini merujuk kepada sesuatu yang khusus. Maksud hadis ini sebenarnya ialah banyak penyakit boleh disembuhkan dengan habatus sauda dan hadis-hadis lain. Oleh itu kullu dalam hadis ini adalah kullu majmu' yang bermaksud sebahagian ataupun sekumpulan sahaja. Jadi ini kena kita faham tentang bid'ah perkara baru. Tidak semuanya bermaksud tidak baik atau sesat, banyak perkara baru. Jadi golongan manakah tuan-tuan dan puan yang menolak tentang bid'ah hasanah ini? Bid'ah hasanah ini ditolak oleh golongan yang pada hari ini, kalau dulu digelar dengan kaum muda, hari ini digelar dengan golongan Wahabi. Golongan Wahabi ini dia tak suka dengan nama gelaran Wahabi itu. Lalu mereka menukar dengan berbagai-bagai nama, Salafi lah, Pro-Tajrid dah, pemikiran baru lah, macam-macam nama ditukar. Sedangkan Ibn Baz, Mufti Saudi, yang menjadi rujukan bagi golongan Wahabi, bekas Mufti Saudi dulu, bin Baz, mengatakan Wahabi itu gelaran yang mulia lagi agung. Dia mengatakan Wahabi adalah gelaran yang masyhur bagi ulama tauhid. Wahabi iaitu ulama najat. Mereka menisbahkan diri mereka kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Maka para pengikutnya Muhammad bin Abdul Wahab dan siapa saja yang menjalankan dakwahnya dan berkembang di atas dakwaan ini najat dinamakan sebagai Wahabi. Ia adalah satu gelaran yang mulia lagi agung. Dalam Fatwa Nur Ala Ad-Darab juzuk yang pertama muka surat 17, golongan Wahabi boleh rujuk kitab Ibn bin Baz ni. Dan golongan Wahabi ini tuan-tuan dan puan-puan, kitab ulama sunni yang pertama sekali memunculkan istilah Wahabi ini ialah satu kitab Asy-Syawiq Al-Ilahiyah fi Raddi ala Wahabiyah, yang bermaksud petir-petir ilahi dalam membantah faham Wahabiyah yang dikarang oleh saudara kandung Muhammad Ibn Wahab yang bernama Syekh Sulaiman bin Abdul Wahab An-Najdi Al-Hambali. Ia adalah saudara kandung kepada
pengasas Wahabi Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Kitab tersebut dalam rangka membantah ajaran adiknya yang menyimpang. Jadi Syekh Sulaiman memberikan istilah Wahabi untuk menghindari salah faham dengan ajaran Nabi SAW bila disebut dengan nama Muhammadi. Jadi tak layak digunakan Muhammadi itu. Maka istilah Wahabi kemudian diikuti oleh ulama sunni lainnya saat memantah ajaran Syekh Muhammad Ibn Wahab ini. Banyak perkara-perkara yang mereka itu tidak sepakat dengan kita, dan mereka adalah golongan yang terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Bekas mufti Saudi bin Baz, dia mengatakan Imam Nawawi dan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ini yang mengarang kitab Fathul Bari mensyarahkan Sahih Bukhari. Imam Nawawi yang mensyarahkan Sahih Muslim, mengatakan mereka itu bukan ahli sunnah wal jamaah dalam isu sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ini banyak yang berlaku. Malah rujukan-rujukan mereka juga kita melihat banyak kepada ulama-ulama Wahabi yang bertentangan dengan ulama ahli sunnah wal jamaah. Maka dengan itu salah seorang ulama kita bernama Syekh Al-Islam Al-Muwarik Al-Imam Ahmad Zaini Dahlan Al-Maki yang wafat pada 1304 Hijrah, mufti mazhab Syafi'i di Mekah, menolak Wahabi ini dengan sekeras-kerasnya, lalu mengarang kitab Fitnah Al-Wahabiyah. Wahabi ini sejarahnya cukup buruk, tuan-tuan. Wahabi ini kesan kepada umat pada hari ini sangat buruk. Mereka itu melakukan perkara-perkara yang boleh membawa kepada pembunuhan dan sebagainya. Wahabi dia mengubah strategi dakwahnya dengan berganti nama menjadi Salafi kerana mengalami banyak kegagalan dan merasa panggilan dengan nama Wahabi itu yang dinisbatkan kepada pendirinya Muhammad Ibn Wahab, mereka tidak berasa senang. Hari ini nak kenal Wahabi senang, bukan? Bila kita sebut Wahabi, Wahabi akan tersinggung. Kalau dia bukan Wahabi, kenapa nak tersinggung? Kalau seseorang yang membongkar kesesatan Syiah misalnya, kalau kita bukan Syiah, kenapa kita nak tersinggung? Wahabi hari ini. Dan mereka itu telah berani pada hari ini menolak fatwa-fatwa daripada mufti-mufti kita baru-baru ni. Seorang Wahabi dia tempelak mufti kita, Mufti Negeri Sembilan, dalam isu zikir orang-orang sufi dan orang tarikat. Wahabi dia tak ada, ahli tarikat tak ada, ahli sufi tak ada, dia tak ada. Maka itu mereka tidak memahami kaedah zikir-zikir yang dilantunkan oleh ahli-ahli sufi dan ahli tarikat. Mereka bukan ahli. Lalu mereka cuba untuk menjadi jagoan ataupun jago. Lalu mereka membantah mufti, mereka bantah lagi. Allahu Akbar. Itu sebab ayah kepada Muhammad Ibn Abdul Wahab ni, ayahnya seorang ulama yang besar, tokoh mazhab Ahmad Ibn Hanbal. Ayahnya ini seorang yang alim. Ayahnya berfirasat tentang anaknya Muhammad Ibn Wahab itu, mengatakan la matarawna min Muhammadin minasyarr faqaddarallahu ansara ma sar. Kalian akan melihat kejahatan yang akan dilakukan oleh Muhammad Ibn Abdul Wahab. Allah telah mentakdirkan yang akan terjadi, pasti terjadi. Jadi pada 1143 Hijrah, Muhammad Ibn Wahab ni mula menampakkan dakwahnya terhadap aliran barunya. Akan tetapi ayahnya dan para masyaikhnya, guru-gurunya, berdiri tegak menghalau kesesatannya, membongkar kebatilan ajarannya, sehinggalah dakwahnya itu ketika itu tidak laku. Hanyalah ketika ayahnya wafat pada tahun 1153 Hijrah, dia mula menebar kembali ajarannya itu, yang membawa kepada mensyirikkan orang ramai dan sebagainya.
Ini yang berlaku. Maka para ulama mengecap Ibnu Abdul Wahhab ini sebagai anak durhaka. Anak durhaka. Sedangkan ayah kandungnya yang seorang qadi, pakar ilmu fikih dalam mazhab Syafi'i, faham betul tentang ajaran Islam, telah pun mengatakan kesesatan anaknya itu yang telah menuduh umat Islam melakukan bid'ah dan syirik. Ayahnya sendiri, abangnya sendiri pun menyebutkan. Kalau kita melihat tuan-tuan dan puan, sejarah Wahabi ini sangat, sejarah tidak boleh berubah. Mereka itu mengakui melakukan pembunuhan terhadap umat Islam dan para ulama. Aksi-aksi mereka itu dalam kitab Ad-Durar As-Saniyah, salah satu kitab yang menjadi rujukan pemerintah Saudi Arabia, mereka menyatakan wasuila Syekh Abdullah Aba Batin. Dia kata apa? Syekh Abdullah bin Abdul Batin ditanya, di antara syarat menjadi imam adalah dia orang Quraisy, bukan orang di luar itu. Ini menunjukkan bahawa dia Muhammad Ibn Wahhab telah mengaku-ngaku sesuatu yang tidak layak untuknya. Begitu juga dengan orang-orang dekatnya dan orang-orang yang hidup setelahnya yang melabelkan dirinya sebagai imam. Dia lantik sendiri. Dan mereka membuat pemberontakan yang begitu besar sehinggalah menaluki Mekah dan Madinah. Kita tengoklah Mekah dan Madinah, tuan-tuan. Tidak ada lagi peninggalan yang ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulullah SAW. Kita pergi ke perkuburan Baqi. Kubur dulu ada kubahnya, tapi hari ini rata dah. Rata. Nama pun tak ada. Kalau kita nak berdoa depan kubur pun mereka halau. Kalau mereka itu memerintah negara ini, tuan-tuan, kubur yang dekat Keramat tu kan, habis rata. Batu nisan pun tak ada. Semua rata belaka. Dibuat oleh Wahabi. Kononnya kita itu melakukan kesyirikan dan menyembah kubur. Muhammad Ibn Wahhab itu mengatakan, sesungguhnya aku mengajak kalian kepada tauhid dan meninggalkan syirik terhadap Allah. Semua yang ada di bawah 7 lapis langit ini benar-benar musyrik, dan barang siapa yang membunuh orang musyrik maka dia mendapat syurga. Siapa saja yang masuk ke dalam dakwah kami maka dia memiliki hak dan kewajipan sama dengan kami, dan siapa saja yang tidak masuk ke dalam dakwah kami bersama kami maka dia kafir, halal nyawa dan hartanya. Itu dalam kitab Ibn Wahhab sendiri yang meletakkan perkara ini yang mengkafirkan umat Islam dalam sejarah perjuangan Wahabi. Mereka itu tak menentang pun orang-orang Yahudi dan mereka itu bersekongkol dengan Wahabi. Kita boleh tengok Muhammad Ibn Wahhab dalam Ad-Durar As-Saniyah fil Ajawibah An-Najdiyah. Siapa penyusun buku itu? Abdul Rahman Ibn Muhammad Ibn Qasim Al-Hashimi Al-Qatani An-Najdi. Kitab itu yang menerangkan mereka membunuh pula ribuan umat Islam di Karbala. Dibunuh habis semua orang. Yang Karbala ketika itu berlaku, iaitu yang menulis tentang sejarah itu yang bernama Osman Ibnu Abdullah Ibnu Bishr An-Najdi, iaitu sejarawan mereka sendiri. Mereka sendiri yang menulis dengan tangan mereka. Diletakkan tentera Saud. Dia bergabung dengan tentera Saud. Itu sebab namanya Saudi Arabia. Saud ni orang Yahudi. Saud bergerak bersama bala tenteranya dengan menunggang kuda-kuda pilihan terbaik yang terdiri dari orang-orang Najd, orang-orang Najat, Badui dan orang-orang selatan Hijaz, Tihamah dan lainnya yang menuju tanah Karbala. Maka orang-orang Islam memenuhi kota itu, mengepung tembok-temboknya dan masuk ke daerah tersebut secara paksa. Mereka membunuh hampir seluruh penduduknya di pasar-pasar, rumah-rumah, menghancurkan kubah yang ada di atas pusara Imam Hussein, kubah yang dihasil dengan zamrud, yakut dan beragam permata
indah lainnya. Mereka rampas semua yang ada di negeri itu seperti wang, senjata, pakaian, kuda, emas, perak, musyaf-musyaf mahal dan lain sebagainya yang tidak mungkin disebut satu persatu. Habis barang orang semua dirampas. Dan mereka melakukan penyerbuan itu begitu cepat sehingga mendekati waktu zuhur mereka telah keluar dengan membawa semua harta dan membunuh penduduk sekitar 2,000 orang. Itu dalam kitab mereka sendiri ataupun dalam buku yang dicetak oleh Al-Mamlakah Al-Arabiyah As-Saudiyah, kerajaan Arab Saudi sendiri mencetak buku tersebut, iaitu tentang Tarikh Najd, kitab mereka sendiri, ahli sejarah mereka sendiri yang menulis. Di dalam itu diceritakan penyerangan itu besar sekali dan korban-korban yang terbunuh teramat banyak. Darah-darah mengalir bagai aliran sungai. Saud dan tenteranya keluar dari sana daripada Kazimiyah, Najaf dan Qum membawa kemenangan, lalu masuk ke Karbala menghancurkan kubah besar itu. Bahkan ia adalah berhala terbesar maksud mereka makam Imam Husain, iaitu cucunya Rasulullah SAW. Lalu mereka itu menaluki Karbala, membunuh penduduknya dan merampas peternakan harta, wanita, semuanya. Lalu mereka mengatakan Alhamdulillahirabbil alamin, kami sama sekali tidak menyesal itu semua. Dan kami mengatakan, dan bagi orang-orang kafir itu penderitaan yang sama. Dan mereka juga membunuh ribuan umat Islam di Taif. Banyak sejarah-sejarah yang mencerita ketika dia masuk di Taif, dalam kitab mereka sendiri, mereka menulis dalam kitab bertajuk Kasyaf Al-Irtiyab, halaman yang ke-18, karya Muhammad Muhsin Al-Amin, dan menukilkan kata-kata Mufti Mekah Said Ahmad Ibnu Zaini Dahlan. Jadi Ahmad Ibnu Zaini Dahlan meletakkan dalam Umara Al-Balad Al-Haram, dia kata apa, ketika Wahabi ni masuk Taif, tuan-tuan, mereka melakukan pembunuhan secara menyeluruh. Orang tua dibunuh, kanak-kanak, tokoh masyarakat, pemimpinnya, membunuh golongan syarif iaitu ahli bait. Ahlul bait ni keturunan Nabi. Dan rakyat biasa, mereka menyembelih hidup-hidup bayi-bayi yang masih menyusu ke pangkuan ibunya, membunuh umat Islam di dalam rumah-rumah dan kedai-kedai kecil. Apabila mereka mendapati satu jemaah umat Islam mengadakan pengajian Al-Quran, maka mereka bersegera untuk membunuhnya sehingga tiada lagi yang tinggal di kalangan mereka. Kemudian mereka masuk ke masjid-masjid. Di situ mereka membunuh orang-orang yang sedang rukuk dan sujud, merampas wang dan harta mereka. Lalu mereka menginjak-injak mushaf Al-Quran. Malah kitab Dalal Al-Khairat yang menghimpunkan selawat-selawat juga dipijak-bijak, diinjak-injak oleh Wahabi. Allahu Rabbi. Jadi Al-Quran itu diinjak dengan kaki-kaki mereka. Termasuklah kitab-kitab Imam Bukhari, Imam Muslim, kitab fiqh, kitab Nahu dan kitab-kitab lainnya setelah mereka merobek-robek dan menebarkan ke di jalan-jalan dan kawasan tanah luar. Dibuang semuanya. Ini dalam kitab-kitab Ahli Sunnah wal Jamaah menceritakan. Dan selama 3 hari mereka menaluki Taif ketika itu. Lalu orang-orang Wahabi mengambil alih kota dan menguasainya secara semena-mena. Mereka membunuh kaum lelaki dan mengambil wanita-wanita dan sebagainya, dan anak-anaknya. Begitulah pendapat mereka terhadap orang-orang yang mereka perangi. Inilah yang berlaku kepada Wahabi. Sedangkan baginda Nabi SAW melarang perkara ini. Sikit lagi tuan-tuan, di mana Rasulullah SAW bersabda, man shalla salatana wastaqbala qiblatana wa qalla zabihatana fadzalika muslimul ladzi
lahu zimmatullahi wa zimmatu rasulihi fama tukharifullahu fi zimmati. Barang siapa yang solat seperti solat kita, menghadap kiblat seperti kiblat kita, dan makan sembelihan seperti cara menyembelihnya kita, maka dia adalah seorang muslim yang dilindungi oleh Allah dan Rasulnya. Maka janganlah kalian merosak perlindungan Allah. Begitu juga Rasulullah SAW bersabda, man qala la ilaha illallah wa kafara bima ya'badu min dunillahi harrama ma lahu wa dumuhu wa hisabuhu 'ala Allah. Siapa saja yang berkata la ilaha illallah dan mengingkari ibadah kepada selain Allah, maka haram harta dan darahnya, adapun perhitungannya di sisi Allah SWT. Jadi orang Islam tu ada kehormatan dirinya, tak boleh dibunuh dan sebagainya. Banyak berlaku yang mereka itu buat bom berani mati. Dulu di Bali, Nordin Maktob daripada Johor pergi ke Indonesia, bunuh orang dan sebagainya. Dan hari ini Daesh pula. Itu sebab fahaman Wahabi ni keras. Yang kita takut mereka itu membawa akidah yang batil, akidah dengan menjisimkan zat Allah Subhanahu Wa Taala, dengan memahami ayat-ayat mutasyabihat secara literal. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, dikatakan Allah itu tempatnya di arasy, berada di langit, turun naik pula. Ini Wahabi. Kalau perkara-perkara khilafiyah tuan-tuan, macam baru-baru ni 10 Syaban kita sambut 3 kali baca Yasin, bid'ah. Ini nak tarawih ni, mereka juga berbalah juga. Bilangan bagi mereka yang betulnya 8, 20 tak boleh. Kita 20 ada dalil, 10 ada dalil, 8 pun boleh. Dan celah-celah tarawih itu kita berselawat kepada Rasulullah SAW, mereka hukum sebagai bid'ah yang tak pernah dibuat oleh Nabi SAW. Dulu datang seorang pemuka Wahabi, orang KL pergi jemput pula dia, bagi tausiah, bagi tazkirah Ramadan. Dia jadi imam, dia kata jangan selawat. Lepas tu dia kata cuma negara kita, negara Malaysia dan Indonesia saja buat selawat, sedangkan negara-negara Arab tak ada pun buat selawat. Jadi bila kita keluarkan negara Arab pun ada buat selawat, baru dia tarik. Saya tarik balik kata-kata saya yang kali belajar dulu. Jangan main cakap aja. Ini Wahabi, dia sembrono. Dan pada hari ini Wahabi pula menggunakan media-media seperti YouTube, Facebook, buat live dan mencela para ulama kita, wali Allah kita, Pak Sumit, mereka hentam juga. Ini Wahabi, dia tak ada adab. Dengan Ustaz Kazim dia tidak beradab, dengan orang tua dia tidak beradab. Ini Wahabi. Itu sangat bahaya Wahabi tuan-tuan. Kali ini pula diserang pula Wahabi yang tak ada ilmu. Dia serang pula ulama kita yang kita kenali. Malah dijemput pula di Indonesia, iaitu guru mulia kita Al-Fadhil Ustaz Azhar Idrus. Dia serang pula Ustaz Azhar Idrus dan sebagainya. Ini Wahabi. Itu sebab kalau dulu surau ni yang saya tahu, Syekh Datuk Badarudin, Datuk Paduka Badarudin yang merupakan mantan mufti Kedah dulu, selalu datang dekat sini kan, mengajar duha dekat sini tu. Ketika dia jadi mufti dulu, dia tak bagi Wahabi masuk di Kedah. Sebab apa? Dia kata kalau masuk jarum, benang akan ikut sekali. Dia akan bawa fahaman-fahaman yang batil, yang menyesatkan orang kita, apatah lagi kepada anak-anak muda. Jadi peringatkan anak kita, kalau kita hantar ke Timur Tengah, balik jangan jadi Wahabi. Yang banyak balik pada Mekah, Universiti Mekah, Madinah, balik jadi Wahabi. Yang balik pada Jordan pun ada, yang balik pada Al-Azhar pun ada jadi Wahabi. Jadi mantapkan akidah dekat sini dulu, jangan terus hantar. Lepas SPM terus hantar, memang habis. Wahabi dia banyak duit, banyak dana, dia bagi pendidikan percuma, ditaja percuma, balik bawa fahaman Wahabi. Nanti kita baca kunut, mak ayah baca kunut, dia tanya mak dia, mana dalil mak baca kunut? Mak tak tahu nak bagi dalil. Mak kata mana mak tahu apa dalil baca kunut, buat pulut mak tahu lah. Ini Wahabi, dia bawa kerosakan kepada umat pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan, itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah SWT dari fahaman yang begitu mencabar pada hari ini, yang telah berani mempertikaikan fatwa-fatwa daripada mufti-mufti kita. Mufti Selangor pun mereka pertikai juga, mufti dari Sembilan juga mereka pertikai juga. Maka dengan itu berhati-hatilah
pesan pada anak-anak kita yang jangan terikut-ikut dengan fahaman begini. Kita itu berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah. Kita ada tradisi kita. Kalau imam kita ni kalau dihantar kat utara sana, negeri pasir berdengung sana Tuan-tuan, memang tak lakulah dia. Sebab dia wirid secara jahar, memang kena berhentilah tuan imam. Tak boleh jadi imam kat sana. Sebab buat perkara bid'ah. Dia kena senyap-senyap, lepas bayam diam. Tak ada wirid. Itu. Negeri pasir berdengung dekat atas sana tu. Itu di antaranya tuan-tuan. Jadi saya mengambil kesempatan, mohon ampun dan maaf sempena kedatangan bulan Ramadan ini, dan saya berdoa kepada Allah SWT agar Ramadan ini adalah Ramadan yang terbaik bagi kita. Allah SWT memberi kesihatan kepada kita semua, dan senantiasalah kita itu istiqamah dalam melakukan amal-amal soleh. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.